Allah Ta'ala buat makhluk dia dalam ni masa yang Allah lebih tahu. Bapa dia buat dalam ni masa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsy ma lakum min dunihi min waliyyin wala syafi'in afala tatadhakkarun. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. Ayat 4 sampai ayat 5 sampai ayat ni surah As-Sajdah. Allah Taala firman hubungi dengan kekuasaan dia, dan dia buat segala makhluk dan dia mentadbir, maknanya berihan dari langit ke bumi. Amalan dan usaha manusia yang duk kerja hari-hari akan naik kepadanya setiap hari. Jauh perjalanan di antara langit dengan bumi adalah seperti perjalanan 1000 tahun di antara satu langit ke satu langit, dan apatah lagi bumi ke langit. Itulah Allah Ta'ala royak katanya, dialah sebagai Tuhan yang mengetahui segala gaib dan segala yang nyata. Dialah yang maha perkasa lagi maha mengasihani. Ayat Pak, Allah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi serta segala yang ada di antara keduanya dalam 6 masa. Tengok di dalam Quran, Tuhan royak katanya fi sittati ayyam, pada ne hari. Tapi ahli-ahli tafsir dia tak ada terjemuh ne hari, walaupun di dalam tafsir Ibn Kathir ada royak dalam suratul A'raf. Royak katanya ini perkataan yang disebut oleh para Israiliyat. Katanya hari Sabtu tu hewak gapo, hari Ahad tu hewak gapo, maknanya ne hari. Ada setengah-setengah royak katanya bermula dengan hari Ahad dan sebagainya. Wallahu a'lam. Ni kita pun tak ada nak kaji, gali siapa ke gapo tu hai buat hari tu hari ni. Tapi hak pentingnya Allah Taala buat makhluk dia dalam ni masa yang Allah lebih tahu. Bapa dia buat dalam ni masa. Ni ada hikmat yang sangat besar. Nah, ayat katanya walaupun Allah Subhanahu Wa Taala dia kuasa, bila dia sebut dia kehendak, dengan kuasa dia dia boleh buat segala dalam sekelip mata. Tapi tu pun Allah ayat katanya dalam ni masa dia buat makhluk dia. Setengah-setengah ayat Allah firman langit dengan bumi dulu dia duk takut. Kanata ratqan fafataqnahuma. Langit dengan bumi dulu duduk sekali, maka Allah becek di antara langit dengan bumi. Lepas tu jadinya wahya dukhanun faqala laha walil ardi tiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in. Langit dengan bumi dulu duduk sekali, lepas tu Allah Taala mula becek. Dalam keadaan semua tu jadi asap, Allah royak kepada langit dan bumi, marilah kamu mengadap aku. Maka kedua-duanya mengadap Allah Ta'ala. Ni benda yang ada di dalam Quran kita tidak sewajibnya dok ditanya pas lagu mana, langit ada kaki ko, bumi ada kaki ko, ya dengar lagu mana, wallahu alam. Hak ni pakai serah kepada Allah. Kita tak wajib dok gi korek tahu nak tahu so lagu mana, walaupun ahli-ahli tafsir royak dalam sebahagian tafsir tak ada dalil sangat, ya royak macam ni, ya serah kepada Allah, wallahu a'lam. Allah lah yang lebih mengetahui, bukan wallahu alam katuk kita ada, tapi wallahu alam di sini Allah lah yang lebih tahu keadaan pada zaman itu. Dengan sebab Allah dia kehendak, maka semua apa yang dia kehendak jadi seperti mana yang dia tak catat, tulis di Lauh Mahfuz. Alhamdulillah. Kemudian soal lagi. Kemudian ia bersemayam di atas arasy. Semayam di sini pun dalil juga, perkataan yang disebut di dalam Quran dalam beberapa tempat. Saya tulis saat ni baru. Dia cari perkataan arasy, perkataan istawa. Kadang-kadang duduk di dalam ayat tu lah, thumma istawa 'alal 'arsy. Istawa walaupun ada setengah-setengah ulama dia terjemuh dengan perkataan istaula. Maknanya Allah Ta'ala memerintah, nah, bangkap banca di atas arasy. Tapi kita wallahu alam lah, ulama sejak zaman-zaman dahulu, sejak daripada zaman Nabi dan sahabat lagi, tidak ada siapa pun yang duduk pergi kepik tanya Nabi arasy Tuhan tu lagu mana, lepas tu istawa hak mana. Hak makna katanya Allah Ta'ala tertinggi di atas arasy tu baik mana. Tak ada seorang pun sahabat tanya. Tapi bila-bila mari belakang mula adanya soalan istawa tu lagu mana, baik mana. Ha, itulah di zaman Imam Malik yang masyhurnya cerita ada orang dok ditanya Imam Malik. Imam Malik dok dia jawab istawa tu sudah pun maklum. Nah, kaifiatnya majhul. Maknanya tak tahu lagu mana Allah Ta'ala apa? Perintah ke, duduk ke, diri ke, wallahu a'lam. Jangan duk korek banyak ni. Hak ni dah duk jadi banyak masalah, jadi kecek gi mari, bobai pakak tuduh kata gi mari. Nak ayat katanya Allah Ta'ala kita pakai serah kepada dia, dan Allah Ta'ala dia tak serupa dengan semua makhluk. Ha gitu. Akidah orang Islam jangan duk gi pegang katanya Allah Ta'ala ada tangan, ada kaki serupa dengan manusia. Allah Ta'ala ada mata serupa dengan manusia. Kita pakai serah kepada Allah. Dah Nabi sendiri tak ada tafsir, tak ada takwil, maka kita pegang lagu tu. Pergi lagu mana? Serah kepada Allah. Ha tu. Kalau lah ada orang nak pergi takwil, nak pergi tafsir panjang, wallahu alam. Mengikut kehendak dia. Jadi dalam pimpinan Ar-Rahman dia ada terjemuh, dan beberapa ayat belum pada ni pun ada tak? Istawa 'alal 'arsy, bersemayam. Dengan molek ni saya baca kena ni. Bersemayam, bukan sembahyang. Kalau sembahyang bahasa Melayu tu maknanya solat, diterjemuh ke bahasa Melayu sembahyang. Hak ni semayam. Raja berada di atas tahta. Ha tu. Raja naik duduk atas balang dia. Tu dia panggil arasy. Bersemayam maknanya pergi duduk. Tapi kita tak boleh nak pergi gambar katanya Allah Ta'ala pergi duduk atas arasy baik mana. Lepas tu saya kait soal lagi. Kita percaya tak katanya Allah Ta'ala ada kursi? Percaya tak? Duk baca ayat kursi. Wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Kursi Allah Ta'ala ni meliputi, maknanya besar lebih daripada langit dan bumi. Pas kursi ni tempat duduk. Pas kita nak kata lagu mana? Dah kita duduk atas kursi, Allah Ta'ala duduk lagu mana? Wallahu a'lam. Ha tu jawab kena selalu. Kita yakin katanya dia ada kursi. Dah duk baca ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Maka serah kepada dia. Dia nak duduk lagu mana, zat dia pun tak wajib kita duk ditanya zat Tuhan, tubuh Tuhan tu baik mana. Itulah pakai serah. Nanti kita tengok sikit lagi dalam syurga Allah Taala akan buka tubuh dia, zat dia, hak siang cing tua cing di dalam syurga, insya-Allah. Sebab itulah dalam pimpinan Ar-Rahman dia ada terjemuh ialah apa? Allah Azza wa Jal bersemayam di atas arasy ialah menurut cara yang layak baginya. Dia tak saya jadi panjang sangat. Mengikut cara yang layak baginya. Selain dari Allah, kamu tidak akan beroleh sebarang penolong dan pemberi syafaat. Ini hak jelas-jelas dah. Nah, man zalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'iznih. Tidak ada siapa yang diberi boleh syafaat kecuali dengan mendapat keizinan daripada dia. Ni Allah Taala pun royak juga. Tidak ada siapa yang boleh beri syafaat, pertolongi kepada orang yang susah payah sehingga dia kena masuk di dalam api neraka sikit lagi. Lepas tu, Tuhan nak beri kepada siapa untuk syafaat. Wallahu alam. Siap. Tapi tetap benda ni berlaku, iaitunya Nabi Muhammad SAW lah orang yang diberi izin untuk syafaat umat dia dan umat-umat lain. Terutamanya orang-orang yang mengerja dosa besar dan dia tidak bertaubat. Tu Nabi royak katanya, aku akan syafaat kepada umat aku bagi orang-orang yang kerja dosa besar. Lepas tu kita pun yakin katanya, selain daripada nabi-nabi, rasul-rasul, tak ada siapa yang Allah Taala akan izin kecuali dengan syafaat yang kira katanya rahmat dia. Ada dalam setengah-setengah hadis iaitunya orang-orang ataupun anak-anak yang ngapa Quran serta dengan amal dengan isi Quran sungguh jadi orang berjuruh sungguh, dia akan diberi sitik pisah bagi dia 70 orang hak kira katanya kadiyai hak kena masuk neraka. Orang-orang hak ngapa Quran ni diberi syafaat pisah. Tuhan tanya dia, mu nak wi tolong, mu nak tolong siapa katik di kalangan orang-orang hak kamu kenal. Alhamdulillah hak tu ada juga di dalam hadis yang Nabi royak. Kamu tidak akan beroleh sebarang penolong ataupun pemberi dan pemberi syafaat. Oleh itu, tidakkah kamu mahu insaf dan mengambil iktibar untuk mencapai keredaannya? Afala tatazakkarun. Dia terjemuh jadi maknanya meliputi semua. Bakpo kamu tak ambil pengajaran, tak insaf, tak sedar, hei manusia. Sebab itulah saya nak ayat katanya perkataan klik semula kepada ayat saat ni. Allah yang menciptakan segala langit dan bumi dalam masa ni masa. Lepas pada tu dia bersemayam di atas arasy. Perkataan arasy disebut di dalam Quran adanya 20 kali. Kacat-kacat dalam surah banyak. Begitu juga perkataan istawa yang bermaknanya tertinggi. Kalau nak terjemuh katanya meretoh. Wallahu alam lah. Tapi istawa adanya sebut di dalam Quran 9 kali. Bermula di dalam suratul Baqarah. Thumma istawa ila as-samaa'i fasawwahunna sab'a samawat. Itu mula dengan suratul Baqarah di akhir sekali dalam suratul Hadid ayat yang keempat. Ayat katanya benda-benda ni bukan sahaja di dalam Quran yang Allah Taala sebut. Banyak, maka kita pun ime kita jadi jelas, cerah dan cuci. Jangan duk gi tasbih. Jangan duk gi apa? Duk gi priap-priap Allah Taala serupa dengan benda tu, serupa dengan benda ni. Dan memang salah kalau sekiranya siapa berakidah duk gi faham, duk gi reti dalam otak dia, duk gi gambar katanya Allah Taala serupa dengan makhluk. Sebab Allah la walam yakun lahu kufuwan ahad. Kalau kita duk baca semua di dalam surah Qul Huwallah, laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada yang serupa dengan Allah sesuatu pun. Nah, hak kita duk mengaji dalam sifat 20. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Menyalahi ia Allah Ta'ala dengan semua yang baharu. Maknanya semua makhluk tak serupa dengan Allah, Allah tak serupa dengan makhluk. Jawab. Tak ada kena duk gali banyak. Lepas tu jangan duk kufur pergi mari. Hak ni hak besar sekali. Jangan duk hukum kafir, mung kafir aku, jangan. Kita orang Islam mengucap dua kalimah syahadah, kita adalah orang Islam, lepas tu betul akidah jadi serupa dengan aqidatul Rasul. Akidah Nabi. Siapa atas dunia ni berani royak katanya Nabi akidah salah? Tak ada siapa berani. Bijak secara mana manusia pun dia tak berani katanya akidah Nabi, akidah sahabat salah. Lepas tu paling molek sekali kita berakidah serupa dengan akidah Nabi, akidah sahabat. Akidah orang-orang yang berpegang dengan pegangnya yang betul. Begitulah. Nah, tak ada nak dalai sangat kecek hal ni. Allah Ta'ala pun royak lagi ayat yang kelima. Yudabbirul amra minas sama'i ilal ard. Tuhan mentadbirkan makhluk-makhluknya. Tadbir ni maknanya barihan. Allah Ta'ala setiap hari dia barihan. Tak serupa dengan akidah orang Kristian. Orang Kristian dia percaya juga Allah Ta'ala buat makhluk ni dalam masa ni hari. Wak bumi, wak langit, wak bukit, wak sungai, wak gotu, wak gani, bintang, matahari. Dalam ni hari, bah hari yang ketujuh ni orang Kristian dia kata. Saya dengar ni, saya baca di dalam kitab Injil. Ya royak katanya, Nai wan ti jet nan Allah sung pratap yu bon ban lang. Lako pak pon. Pue ti ja dai. Hen ja dai du wa sing ti got khun ti Allah Subhanahu wa taala sung kamnot pen ti riep roiอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปจนถึงวันกิยามะห์. Jadi seolah-olah katanya orang Kristian dia pegang hari yang ketujuh penton mah. Siapakah hari ni? Siapakah hari kiamat? Tuhan duk dia nanti duk tengok gapo duk berlaku. Ni adalah akidah yang salah. Tapi Allah Taala royak di dalam Qurannya kullu yaumin huwa fi sya'nin. Dalam surah Ar-Rahman. Tiap-tiap hari Allah Taala duk di dalam urusan. Maknanya duk di dalam kalau kecek bahasa mudah-mudah duk hijau hari-hari. Bukan buat kerja cari makan dak, tapi nak ayat katanya mengurus, mentadbir tiap-tiap hari. Tiap-tiap masa. Allah Taala tanya malaikat dia, dia royak gapo kepada malaikat dia Jibril dan sebagainya. Ni adalah akidah orang Islam. Bukan Allah Taala pratap bon banlang duduk dia cakung, tak ada wak gapo dak. Nilah Allah royak katanya yudabbirul amra minas sama'i ilal ard. Tuhan mentadbirkan makhluk-makhluknya bagi melaksanakan tadbirnya itu ia menurunkan segala sebab dan peraturan. Ha tu dah. Walaupun dia tanda siap-siap dah, tapi benda hok berlaku dia ada cara. Itulah Allah As-Sami' Al-Basir. Allah mendengar dan melihat. Dia tengok semua, dia dengar semua dari langit ke bumi. Sebab bumi ni soal tempat yang adanya manusia. Tak ada kena duk tanya katanya atas bitel tu bitel ni ada nabi ke, ada rasul ke, ada Quran lain lagi ke, ada manusia, ada jin, ada pokok kayu, tak ada. Ada atas dunia ni soal. Sebab dunia tu hebat munasabah untuk manusia hidup, nyawa, makan, tidur, beranak. Munasabah 24 jam manusia kena makan, kena tidur, kena berehat dan sebagainya. Atas bitel ni air titik pun tak ada. Pas manusia nak hidup lagu mana? Sing mi ciwit nak hidup lagu mana? Di atas duang dao hok dok jauh daripada galaksi dia, daripada cakawan. Kita hidup ni di apa ni? Di tengah-tengah. Dia panggil kalau bahasa Melayu serupa dengan bahasa Sia, dia panggil cakrawala. Ya. Hak Sia pun panggil cakawan juga. Maknanya matahari duduk tengah, adanya dao put, dao suk, ada lo, ada Uranus, ada Pluto dan sebagainya duduk musing duduk ni dia panggil cakawan hak matahari hak ada sini. Apatah lagi bitel-bitel yang begitu banyak. Allah lah yang lebih tahu katanya banyak mana bitel tu. Lepas tu dia buat apa? Cerak ada jawapan. Wa ja'alnaha rujuman lisyayatin. Tuhan buat bitel yang begitu banyak supaya berjara untuk apa? Untuk panuh syaitan-syaitan yang usaha nak naik pergi cari rahsia dan sebagainya. Itulah apabila kita faham isi yang ada di dalam Quran, kita gambar semua benar-benar hak kita nampak walaupun duk jauh sekalipun, tapi jawapan dia ada di dalam Quran, ada di dalam hadis yang Nabi royak so. kita nanti percaya sudah. Yakin sudah. Lepas tu, benar Allah Ta'ala sengaja tak siwa jadi dalil, tak siwa jadi panjang sangat. Kita pakai serah. Allah, aku berimeh denganmu. Sehingga Nabi ada rakyat ni panjang dah hari ni. Sehingga Nabi rakyat katanya seseorang manusia ni. Syaitan mari duk tanya, mung daripada mana? Nak orang pakat jawab, aku daripada mak pak. Mak pak daripada mana? Tok nenek. Tok nenek daripada mana? Tok nenek, tok nenek, tok nenek. Gi kepada adil. Adil daripada mana? Allah Ta'ala buat adil daripada tanah. Lepas tu, siapa buat Allah? Haa. Mulas. Tak? Orang akan mikir sampai situ. Siapa buat Allah? Itulah Nabi rakyat suruh kita sebut. Amantu billahi wa rasulih. Aku beriman dengan Allah dan Rasul. So, tak usah duk korek. Kalau dia duk korek lagi, siapa buat Tuhan? Lepas tu Tuhan tu siapa buat dia? Tuhan tu siapa buat dia? Itulah dalam ilmu akidah yang katanya dur tasalsul. Dur maknanya duduk wonwian. Tasalsul maknanya duduk ada luksur. Siapa kau tak habis. Tak tahu katanya nak pergi sub mana. Itulah. Kita kena berakidah yang betul. Dan peganglah Allah sebagai Tuhan kita yang maha tinggi. Nah, panjang sikit pagi hari ni. Pun baca tak habis 3 ayat. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.